ni makan. Sedap ni makan. Ada ayam goreng lagi. Aku sahur tadi tak ada pun. Ada ayam goreng lagi. Aku sahur tadi tak ada pun. Orang sakit kena makan ayam goreng. Orang sakit kena makan ayam goreng. Nyam nyam. Nyam nyam. Kau nak? Kau nak? Nak, nak, nak. Tak boleh. Nak, nak, nak. Tak boleh. Kau kan puasa? Ipin. Kau kan puasa? Ipin, jom pergi sekolah. Nanti lambat. Pergi sekolah belajar tau. Tata, pergi sekolah belajar tau. Belajar untuk aku sekali. Jangan main je. Belajar untuk aku sekali. Jangan main je. Oh, belagak je.